Welcome to Malaysian International Cocoa Fair 2025. Mari ramai-ramai kita datang ke Malaysian International Cocoa Fair 2025 yang akan berlangsung di daripada 24 hingga 27 Mei di Sabah International Convention Center, Kota Kinabalu. Acara ini akan menghimpunkan peladang, usahawan dan pakar-pakar industri koko dari seluruh negara. Ini memang satu peluang yang baik untuk mengenali produk tempatan, teknologi baru dan rangkaian dengan komuniti dalam industri koko. Untuk makluman lanjut, ikuti Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan juga Instagram hari ini. Malaysian International Cocoa Fair 2025, where passion, innovation and opportunity meets. Pangkis! Hoi! Assalamualaikum warahmatullahi people, saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Super legit. Ya, bertemu kita lagi di episod Koko. Hey. So we love chocolate very much and kami suka koko. Yang mana koko ini adalah, Malaysia ini adalah pengeluar 60% ataupun pengeluar nombor 5 di dunia, dan Sabah adalah 60% pengeluar koko terbesar di Malaysia. Wow, betul ya? Betul. Besar tu tahu. Betul. Dan juga lembaga koko Malaysia ini dia punya pejabat bukan di Putrajaya tapi di Kota Kinabalu, di Setco. Di Sabah lah, kita bangga. Kita bangga lah sebab dia punya pusat berada di orang bilang di Sabah. So kali ini kita akan bercerita. Thank you to Lembaga Koko Malaysia kerana mempercayai kerja kami. Yes. We are going to have a few more series with MICF atau Malaysian International Cocoa Fair 2025. Dan ini adalah episod yang kedua bersama dengan mereka. Dan kita akan bercerita tentang untuk kita kasih segmen lah ni kali kan. Kan kita supaya senang sikit kita promo dan lebih senang untuk orang-orang hadam. Betul. Dia hendak cerita the whole thing itu, dia bercampur dengan mix with many angle of knowledge lah. Yes sir. Dan untuk bercerita tentang exhibition yang akan berlaku ataupun fair ataupun the fest ataupun the biggest event, the biggest cocoa event in Malaysia. Yes it is. Kita ada daripada Lembaga Koko Malaysia, iaitu Puan Theodora Andreas. Selamat datang ke studio Puan. Thank you so much. Thank you to Kinabalu Podcast. Betul. Yeah, betul. thank you. Thanks Number for one coming. podcast in Sabah. Correct. Betul. She said it. Yes. Betul. Selamat datang. Sesi podcast ni Puan ada beritahu tadi, sebenarnya sebelum kita bercerita tadi, first time kena interview. Yeah. So jangan risau, kita make it santai, kita make it relax. Sebab kalau kita tidak relax, kita jadi wawancara di TV. Dia berbeza sikit. So ini cara podcast untuk disampaikan lah. Okay. Dia sangat santai. Kira macam kita di kedai kopi lah. Kita cubalah. Kita cuba. Kita bukan kedai kopi lah, kedai koko sekarang ni. Itu dia. Kau ni Betul. kedai koko ya. Sengaja tu saya kasih salah sikit. Kedai kopi pun tapi dorang jual koko punya, coklat apa semua, Milo daripada koko, right? Hot chocolate drink. Ya, nice. So Puan, Puan ni siapa di LKM ataupun di MICF 2025 ni? Tak cerita pernah nampak sikit. saya kan. Okay, basically saya di Lembaga Koko ni adalah seorang pengarah. Kita menanggung kerja pengarah bahagian pembangunan pasaran dan ekonomi lah. So di Lembaga Koko ni HQD, this is my second job. Okay. Actually my first is on marketing executive lah. So di Lembaga Koko ni I think saya sudah 21 tahun macam tu. Dengan koko 21 tahun dengan koko. LKM, alright. Yeah, but the same bahagian lah, bahagian pembangunan pasaran dan ekonomi. Untuk MICF ni yang kita kata tak lama lagi, 2 minggu lagi ni, saya punya peranan tu dalam MICF ni lebih kepada pengerusi. Malaysian International Cocoa Exhibition, yang mana satu komponen yang orang kata eventnya, salah satu event di MICF. So kita ada 3 komponen. Kita ada dinner, conference dengan exhibition. So saya adalah pengerusi untuk exhibition lah. Ada tiga-tiga ni adalah lain pengerusi. Lain pengerusi, betul. Tapi tanggungjawab yang sangat berat juga tu. Sangat berat. Sebab Datuk Ramli kalau ada silap sikit dah ketuk lah ni kan.
So far kita punya teamwork dengan LKM ni is very good. Okay. So Nice. basically kita tidak akan ketuk-ketuk, but we are teamwork. We are Yeah, working together so mesti that punya. we hope that Malaysian Cocoa International Fair ni to be a successful event. Oh yes, It will of course. It will be for sure. I trust it. Yeah. So kita mau cerita pasal exhibition. Exhibition ni yang menarik saya ni sebenarnya sebab kebanyakannya pengunjung yang datang ni mungkin dinner tu orang mungkin tidak dapat join ataupun yang conference mungkin bukan semua yang dapat join, kecuali pemain-pemain koko, industrial players. But untuk exhibition ni inilah yang melibatkan seluruh umat. Seluruh rakyat lah yang berada berdekatan, yang datang dari jauh pun of course will come because of the exhibition. Umat-umat koko. Berapa banyak exhibitor yang ada? Okay, sebelum saya inform lah berapa exhibitor yang kita sudah hit sekarang ni. Alright. Kan. So basically kita punya Malaysian International Cocoa Exhibition ni adalah satu konsep yang berlainan tahun inilah. Okay. So How so? Apa bezanya? Okay. Yeah. Dulu kita hanya memfokuskan dalam business to consumer, Okay. which is as a consumer fair, pameran Alright. kepenggunaan. Now and then dulu ni kita punya pameran tu tidak lebih daripada orang kata 50. So Okay. paling banyak pun kita punya booth hari tu, I think last 2022 last one kita buat adalah dalam 37 booths Okay. yang kita buat di Mid Valley. But this time we expect we hit we want 100. But Okay. then dengan demand begitu yang banyak daripada daripada local and international, so kita Agencies, buka lagi satu hall. Oh, yo. So now we are hitting 154 Oh, booths. wow. So we need to clap hand to all lembaga and team for lembaga Yes. Cocoa. 150 booth is a lot. Yes. It's a Sangat lot. banyak. It's a lot. Yeah, Selalu kalau yeah. buka satu hall lagi tu dia buka dia punya penghadang lah. Dia buka lagi satu meaning to say it's really big, which is good. Yes. Yang terutama di Sabah ni we've been to many fair and exhibition specifically in Singapore dan kita dah selalu biasa nampak di Singapore Expo Hall. Betul. Diorang punya fair bukan yang calang-calang. Calang-calang. Yeah, So bila yes, kita pergi sini kita tengok kadang-kadang alamak aduh. Kelam betul. Kelam. Habis sudah satu round kan. Kalau sama macam yeah. habis sudah dah siok. Tapi kalau 150 booth that's a lot. Dah Yeah, habis that's satu hari. a lot. Betul. Ya. So 150 ni adakah dia dari local agencies ataupun daripada international dah masuk Kita ada sekali? international. So basically kita punya macam saya kata, dulunya kita fokuskan kepada pameran kepenggunaan ataupun B2C. So now kita mixkan. It's a business to consumer and business to business. Okay. So now kita ada kita target to consumer, ke pengguna dan juga kita punya trade fair. Okay. So we all have a trade visitor from overseas. Okay. So actually 20% daripada 154 Exhibitors. booth ni adalah kita punya international exhibitor, delegations which lah. committed adalah daripada Asia Oceania yang terdiri daripada China, Thailand, Indonesia, and we have China, Hong Kong. Yes, China is Okay. China, right? Okay. Yes. And Yeah. then we have from African country, and then we have Colombia, Oh, and you then are. we have from the France, and we have Nigeria, Okay. Uganda. Okay. Itu Wow. kita punya ni lah. And basically for all 154 ni kita terbahagi kepada beberapa kategori lah. Kategori which is non-food. Kita ada on the huluan, maksudnya pengeluar-pengeluar yang baja, Okay. yang orang kata Fertilizer. rantaian sokongan rantaian kepada huluan koko. Okay. Maksudnya kita ada yang jentera-jentera, macam mesin-mesin, macam tu lah. So lagi satu untuk koko punya, on the food punya kita ada on the koko industry memang player kita lah. Okay. Kita ada grinders kita pengisar koko, Alright. kita ada pengilang coklat dan konveksi koko, Okay. which is multinational dan juga tempatan. Okay. And then we have usahawan coklat Alright. kita sendiri yang berdaftar dengan lembaga koko. We have government in daripada Sabah and Okay. Malaysia. We have Kementerian Kesihatan like Invest Sabah pun Okay. ada juga. Okay. So Dr. Firdausi. kita Okay. banyak koperasi di IDR pun ada semualah. And then thank you to kita punya 23 strategic partner. Oh, wow. Tahun ini. Tahun Okay. ini kita ada first time kita buat rakan strategik yang orang kata yang menyokong lah semua. Termasuk Kinabalu Podcast lah. Yes. Yes. We're Wow. the third. One of the media partner. Ya. Puan, saya mau tanya Oh, lovely. tentang the exhibition ataupun exhibitors yang datang apa semua ni. So the whole
berapa hari tu? 4 hari. Tak tahu. 4 hari. 4 hari 24th until 27, right? Yes, 24, 27, free admission, free goodies bag from 10 a.m. to 9 p.m. Come. Ush. Wow, come. Banyak lagi. Datang Free. Free. Datanglah. Ya. Ya. Siapa pencinta-pencinta koko berkatan coklat lah terutamanya. Betul. I mean, it's not specifically chocolate by the way. Yes. So ada juga untuk yang bakers. Kalau bakers paling banyak cake chocolate and everything, you can come over and check, mungkin ada quality punya koko producers yang mungkin kamu tak pernah jumpa dan boleh try dorang punya produk. Why not for your cake, for your baking punya necessities, right? Yeah, and it was mentioned business to business as well. Business Kan? to business, If you're in the business cocoa, cocoa business, kamu the latest tech, Yep. the latest machineries, you are here as well, Yeah. man. Yeah. Let's go. Yes. So tadi cerita pasal fertilizer apa semua tu kan, internationally. Internationally kita ada from Nigeria and also Uganda. Dia orang ada lebih kepada for the huluan punya lah. Okay. Tapi basically ada juga from the trade association, Okay. di mana dia orang ni adalah berperanan untuk menjadi pengantara kepada orang punya industri, Okay. to industri Malaysia lah. Okay. So basic to the back to the kita punya B2B event lah. Tadi kata consumer. Of course lah, semua orang pencinta koko, coklat, come to 24th and 27. Yes, Yep. come. But then kita juga nak bagi tahu what is the event highlights lah masa Okay, ni. okay. Kenapa kita nak perlu attend ni kan daripada exhibition national. Why? And what to expect kan? What to expect. Actually what is the event highlights sebenarnya, dia bukannya setakat pameran saja. Dia you can promote, we can connect. That's why sesuai dan padannya dengan kita punya tema My Coco Delight, indulge, meet and connect. So we indulge, we meet and connect. Yes. So one of part yang kita bagi event highlights untuk exhibitor. So kita nak buat B2B. Maksud dia kita ada buat padanan perniagaan, International Coco Business Matching. Kita akan bawakan 20 hosted buyer daripada luar negara. So we have from UK, Cambodia, and then we have from Philippines juga yang kita bawakan khas sebagai buyer untuk di-matchkan kepada seller. Seller ni adalah kita punya industri coco lah, local. Oh, I see. So kita matchkan dia. Ini akan berlaku pada 26 and 27 dengan ICCC juga, so that they can meet dia orang punya rakan dagang yang baru. They can memperluaskan jaringan dagang dia orang macam itulah. So what we aim actually on the B2B business matching ni adalah kita nak membantu untuk meningkatkan nilai ekspor koko lah. Yang kita akan hit pada tahun ini, kita sasarkan dalam 15 bilion. Billion. Wow. Yeah. Wait, billion? Yeah, Yes, you remember last time Datuk punya episode dia cerita hitting to 8 billion last year. Yeah. And this year? So this year more hit to 15 billion more. Yes. That's a lot. So then we also actually not only CBM lah. I mean not only the international. What we also connecting to Coco Business Matching yang kita nak highlightkan local punya 20 local from supermarket, Horeca market, hotel, restaurant and cafe to meet our seller. So hitting lah di sana. Kita maksudnya kita nak memperluaskan pasaran tempatan dan juga keluar negara lah macam tu. So what others event highlights yang kita nak war-warkan kepada kita punya consumer sana, kita ada pertandingan coklat buatan tangan, dan yang paling bestnya adalah kita persembahkan penampilan istimewa finalis untuk Ngadau 2025. Puan, kita cerita Puan di minggu hadapan pasal finalist ni, okey? Ya, So jangan ke mana-mana. Simpan dulu. Jangan ke mana-mana. Jadi kepada anda semua, tolong datang ramai-ramai di Malaysian International Coco Fair 2025 ni, yang mana event ini adalah yang terbesar Di Malaysia. di Malaysia yang pernah dibuat pasal koko. Cerita all the way about koko. Pasal koko saja begini besar, guys. Ya. So kita akan berehat. Kita akan kembali selepas ini dengan guest yang seterusnya bercerita tentang koko. Dan ke mana? Kita akan kembali selepas ini. Welcome to Malaysian International Coco Fair 2025. Mari kita ramai-ramai datang ke Malaysian International Coco Fair 2025 yang akan berlangsung daripada 24 hingga 27 Mei di Sabah International Convention Centre, Kota Kinabalu. Yes, event ini akan menghimpunkan peladang, usahawan dan pakar-pakar industri koko dari seluruh negara. Ini memang satu peluang yang baik untuk mengenali produk tempatan, teknologi baru dan rangkaian dengan komuniti dalam industri koko. Untuk makluman lanjut, ikuti mereka di
Malaysian International Cocoa Fair 2025 di Facebook dan juga Instagram hari ini. Malaysian International Cocoa Fair 2025, where passion, innovation and opportunity meets. Yap, kita tak perlu panggil sudah sini sebab kita terus the second segment kan. Kenapa kau kasih? sebab kenapa? Untuk segmen yang kedua ni kita membawa balik lah. Kita membawa balik Datuk yang berbahagia Datuk Dr. Ramli Kassin. Yes. Dia adalah Ketua Pengarah untuk Lembaga Cocoa Malaysia, yang mana dia telah bekerja keras untuk antaranya lah bekerja keras untuk mengadakan ataupun menganjurkan the MICF ni, yang mana diwar-warkan paling terbesar cocoa fair di bukan saja di Malaysia tapi di Asia. Sebab kenapa Ken? Sebab kita ada exhibitors, dorang bilang dorang tambah hall lagi ni kali. Yes. Untuk tambah lagi 50 lagi booth. So 150 plus. 150 plus booth. Dan dengan Pon Theodora tadi kita ada cerita pasal all the programs dah sangat-sangat menarik. Yes. Exciting. Very exciting. Dan kita bawa balik selamat datang sekali lagi Datuk Ramli Kassin to the Terima studio. kasih Welcome back to the studio, menjemput. Thank you very Datuk much. handsome boy dari Datuk. Saya Sudah minum? suka baju. Sudah minum koko tadi. Saya suka baju Datuk. Okey, ini nice. adalah baju etnik kita. Ya. Sempena kita punya bulan apa tu? Bulan Kaamatan. Bulan Kaamatan. Betul. Baik. Wow, kita Kihui. ya. Sebab kenapa? Dorang akan bawa Unuk Ngadau nanti. Finalis Unuk Ngadau, Tuan Theodora dah cerita tadi, dorang akan bawa semua finalis ni. Dorang akan bawa coklat juga sana nanti. Betul, Interesting. betul. Yeah, interesting. Datuk, kita cerita in global scale sikit tentang cocoa punya industri ni. Sebelum kita pergi sana, saya intrиг untuk ingin tahu lembaga cocoa Malaysia ni dia under kementerian apa ni? Macam mana dia punya cerita ni? Kementerian lembaga cocoa ini terletak di bawah Kementerian Peladangan dan Komoditi. Okey. Yang mana kita punya menterinya adalah Datuk Seri Johari Abdul Ghani. Baik. Okey. Dan timbalannya adalah Datuk Chan. Okey. Kita punya juga MP bagi kawasan Kota Kinabalu, Parlimen Kota Kinabalu. Ya. Dan kita punya chairman of Malaysian Cocoa Board, Lembaga Cocoa Malaysia adalah tidak lain tidak bukan Datuk Mat Bali Musa, iaitu kita punya MP Sepitang. Ya, MP Sepitang. Kuat menyanyi. Ya. Saya harap dia datang Lagu dah. minggu depan. Saya harap datang di episod kita lah. Ya. Merdu. Kita, Sangat merdu. Ya. kita minta dia nyanyi dulu, baru semangat kita. Sebab dia menaikkan di media hari tu, viral jugalah. Saya sangat suka tu episod. Kasih buat intro dia untuk episod. Jangan kau pandang dia. So Datuk, on global scale lah Datuk, cocoa ni, I think you've been working for 30 over years with Lembaga Cocoa Malaysia. Dan macam mana sepanjang tempoh Datuk ni kerjasama kita dengan pihak luar daripada Malaysia? Ya, itulah yang sebab cocoa ini, industri cocoa ini merupakan salah satu daripada industri komoditi international. Okay. Ya. So bila kita international, kita memerlukan sangat kita punya collaboration dengan pihak luar, ya. Itu sangat penting sebab kita mau supaya perdagangan itu akan terus berkembang dan terus menjadikan ekonomi Malaysia ini semakin baik. Jadi pelbagai collaboration yang kita ada, kerjasama yang kita ada. Pertama sekali kita bersama-sama dengan ini ICCO. Okay. International Cocoa or something lah. International Cocoa Organization. Oh right. Okay. So diorang ini adalah kira yang monitor tentang industri cocoa ini, sama ada dari segi marketing, dari segi ekonomi, dari segi statistik, dari segi enforcement dan anything about the production of cocoa and also the use of cocoa yang dikeluarkan oleh negara-negara pengeluar, ya, oleh pengguna. Jadi dia melihat kepada pengeluar, negara-negara pengekspor, dan juga melihat kepada pengimport cocoa. Itu satu. Keduanya, kita juga bekerjasama dengan pelbagai research institute seperti Cocoa Lab, iaitu salah satu daripada organisasi yang terlibat di dalam pembuatan coklat daripada Belgium. Okay. Ya. So because diorang ni adalah kira pioneer kepada pembuatan coklat. Jadi diorang ni memang selalu kita jadikan reference tentang macam kenapa diorang punya cocoa ni coklat ni sedap. Produk sangat bagus. Kenapa Godiva tu sangat sedap contohnya. Godiva. Godiva. Contohnya lah kan. So diorang ni sebenarnya telah melalui fasa pembaikan, fasa inovasi, fasa
R&D yang begitu lama, more than 1,000 year dalam perkara inilah. Jadi itu sangat penting untuk kita bekerja sama dengan orang. Salah satu lagi kita juga terlibat dengan apa yang kita panggil CFC, Command Fund for Commodity. So ini adalah melihat kepada negara-negara pengeluar ataupun mereka-mereka yang terlibat di dalam community untuk dibangunkan dengan menggunakan koko sebagai sumber kepada ekonomi mereka. Jadi ini kita terlibat secara langsung macam mana kita membangunkan mereka ini bersama-sama dengan local community, bersama-sama dengan government yang mereka ada. So dengan ada penglibatan ini kita dilihat sebagai satu penyumbang kepada something to do with the economic development in the all over the world lah. So di negara Afrika dan sebagainya. Dan kita juga bekerja sama dengan di negara Asia ini sendiri, di ASEAN ini sendiri, di mana kita adalah pengurusi kepada ASEAN Cocoa Club. ASEAN Cocoa Club ini melihat kepada kesinambungan kepada ini ASEAN. international, the club is international punya club. International. Wow, so kita pengurusi. Kita pengurusi. Wow, Pada ketika ini saya sebagai ketua pengarah, sebagai automatically lah. Automatically lah. Wow. So kita bersama dengan Indonesia, Singapura, dengan Thailand, Vietnam, Filipina, semua inilah yang terlibat, Brunei dan sebagainya. So melalui kolaborasi ini kita telah banyak belajar dan banyak networking kita. Networking sebenarnya yang paling penting. Betul. So that's why kita kaitkan juga dengan MICF yang kita buat ini. That's why kita punya participant sebenarnya sangat menggalakkan. Wow, amazing. Semua kawan-kawan kita networking yang telah kita bina selama inilah. Betul. Networking yang sangat bagus. Sebab dia panggil lagi kita untuk episod seterusnya kan. We happy to hear that. Datuk, sepanjang Datuk berkhidmat dengan LKM ni, dan Datuk adalah pengurusi pula ada club sekarang internationally. Mesti Datuk ada banyak pergi keluar negara untuk networking dan juga engagement bersama dengan negara luar daripada Malaysia. Ini ada spesifik yang Datuk rasa yang Datuk boleh share yang betul-betul memberikan impact kepada pertemuan itulah ataupun engagement itu. Biasanya bila kita membuat perancangan untuk one year, 5 years, biasanya kita akan melihat kepada R&D, kepada ekonomi, kepada marketing dan sebagainya. So biasanya saya akan tumpukan kepada negara-negara pengeluar dan juga pengguna. Negara pengeluar ni contohnya Brazil, Ivory Coast, Ghana dan sebagainya, Ecuador. So diorang ni saya nampak banyak kelebihan yang diorang ada ni, terutama sekali dari segi bagaimana mereka meningkatkan pengeluaran tersebut. Contohnya Brazil satu ketika dulu sudah turun dia punya production, suddenly dia naik semula, meletup balik. Dan antara pengeluar yang utama semula kepada di dunia ini penyumbang. What did they do? Pertama sekali diorang tidak melupakan R&D lah. R&D is very important. So they still persistent with the R&D that what they do, and also the collaboration between the organization and the industry, and also the community. So that's why from there we learn how and what we can do about the community, about the industry people. So we collaborate with them, and then itulah sebabnya kita telah dapat olahkan kita punya strategi, polisi kita untuk ke arah follow knowledge yang kita terima. Yes. So that's why kalau di sini sekarang ni kita bangunkan koperasi yang kita bangunkan. Sebenarnya itu berasal daripada kelompok-kelompok kecil ataupun grup of farmers yang sentiasa mengeluarkan koko. Kita grupkan mereka dan kita implant dia punya thinking about the commercialization. So bila orang nampak itu adalah commercial, dia akan motivated, motivated with the economy. So that's why dia orang bertambah dari segi inilah. Dan satu lagi kalau dari segi pengeluar ataupun pengimport, yang penting adalah macam mana mereka menggunakan koko tersebut, proses menjadi satu bahan, satu material ataupun satu produk coklat, for example, yang boleh digunakan untuk juga meningkatkan ekonomi dan pemasaran mereka lah. Talking about R&D tadi Datuk, cerita pasal R&D. So our LKM ada R&D punya team sendiri. Yes, of course lah kan. We do have. How do you go by with the
macam mana? I mean to visualize it kan. I would love to know how you guys do your R&D in general. In general, I can say that R&D kita bagikan kepada beberapa perangkat. Baik. Daripada upstream, daripada upstream kepada midstream dan seterusnya kepada downstream. Okay. So setiap ini kita bagikan kepada division masing-masing lah. Upstream division diketuai oleh seorang director. Okay. So dia monitor tentang whatever research yang related ataupun what is the need, the gap yang ada di sana tu, research gap, research gap yang perlu dia perbaiki ataupun pelajari aplikasi. Correct. Wow. So the downstream pun ada kita punya director, and then mereka ni juga melihat kepada keperluan-keperluan yang ada di situ. Wow. Begitu juga di midstream dan juga keseluruhan itu kita juga ada division yang melihat kepada marketing dan juga ekonomi, intelligent. Kita juga perlu buat intelligent tentang what is the market trend pada ketika itu. Apa yang menyebabkan market itu tersebut menurun atau fluctuate atau sebagainya. Contohnya harga sekarang. Kalau kita nampak secara general 30,000 satu tan. 30,000 satu tan. Saya sangat ingat. 1 hektar boleh dapat 30,000 satu tan. Alright. Betul. So itu yang kita lihat juga, kita melihat kepada perkara tersebut. Jadi kita boleh membuat prediction pertama, kedua kita boleh buat, we can construct the strategic plan yang kita boleh buat untuk memperbaiki lagi kehadapannya. So Datuk, macam banyak Datuk cakap pasal Ecuador, pasal Costa Rica, pasal lots of countries yang lebih kurang kita punya climate di sini lah kan, lebih kurang. Tapi diorang punya production mungkin macam Brazil tadi sudah mungkin lebih bencana. What do you see, what we can aplikasi yang kita boleh apply di sini? Mungkin fertilization ataupun research dari segi penanaman ataupun campuran gamburan tanah, we don't know, but what do you think yang Brazil tu boleh make it as much as production sebegitu? Right. Yang paling penting sebenarnya adalah human capital itu sendiri lah. Because the human ataupun the farmers ataupun the estate, for example, we need to give them some motivation so that mereka punya knowledge, mereka punya skill itu sentiasa meningkat. So that itulah yang bila telah meningkat, what is the application yang orang gunakan, teknologi yang kita ada. R&D memang sudah ada, but how you apply the teknologi yang ada, that is the gap yang perlu kita sentiasa pantau untuk macam mana kita mau menjadikan dia sebagai satu yang memberi benefit kepada the target group ataupun the problem that we face on the cocoa industry. Senang je memotivate orang Datuk. Satu tan 30,000. Sudah keluarkan di shots kan. Itu yang tan 60,000. Betul. Itu motivasi besar. Itu tiada koko pun mau tanam koko tu Datuk. Betul. Itulah sebabnya sekarang itu saya katakan semakin ramai sebenarnya yang kembali semula untuk menanam koko. So itu yang kalau boleh setiap yang ada tanah tu cubalah mulakan dan tanam koko. Datuk, saya mau cerita share experience yang selepas kita punya first episode lah Datuk. So we met a few friends. Saya cerita lah, dia orang punya peladang, ada yang tanam nanas dan sebagainya. Yang ada satu kawan ni, dia bilang dia cerita, kami cerita hari tu dia cerita, he knows about the podcast. So dia tanya, saya cerita pasal tu koko sekarang kamu dah tanam koko kah? Satu tan sekarang 30,000 tu. Dia terus terkejut dah tu. Saya sudah jual saya punya ladang, dia bilang. Ya, dia bilang. Tapi ada lagi saya punya tanah ni, dia bilang. So apa kami boleh buat? Senang saja. Kau datang pergi Malaysian International Coffee 24/7. Sana ada engagement yang kau boleh buat, boleh dapatkan semua maklumat yang kau tanam balik lah. LKM boleh bantu. So dia pun intrigue. Kami pun ada cuba war-warkan dari social media dan sebagainya. Dan motivasi dia tu adalah tu lah yang saya cakap, satu tan tu 30,000. Betul. Legit story ni, because I was there and he was like betul-betul menyesal. So picking up on the R&D punya kan, kita Datuk sudah pergi lembaga koko Malaysia, sudah pergi luar negara, looking at all the R&D, aplikasikan dia di Malaysia. May I ask, since kita pengeluar ke-6 terbesar di dunia. Kelima. Sorry, saya kasih downgrade pula. Pengisar yang kelima terbesar di dunia. Adakah kita punya R&D lokal di sini diguna pakai di luar negara? Ada yang ambil dari tempat kita juga kah? Ya. Bila kita menghadiri exchange knowledge. Sebenarnya kita kalau ada seminar R&D di antarabangsa ni, memang kita sering dijemput. Contohnya
ada satu seminar di Montpellier, Paris. Montpellier ni Okey. satu kawasan yang cantik. Jangan salah sebut tadi. Montpellier. Bahaya tu. Bahaya tu. Montpellier. Salah. Ketawa dah tu. Oh my god. Okay, the difference tu. Yeah, so di sana banyak orang quote yang bahawa Malaysia adalah sebenarnya peneraju R&D. Wow. So diorang pun acknowledge the situation tu yang kita ada tu. That's why kita pun perlu sering mengikuti international punya conference ni. Yeah. Dan kita selalu menghantar lah. So that's why pada kali ini kita dalam MICF tu kita buat satu lagi khas untuk R&D ni. Pasal saya katakan tadi hari conference. Tu ada conference tu ada dua parallel conference yang diadakan. Maksudnya ada dua tempat diadakan. Satu untuk panelis saja yang membincangkan ekonomi, membincangkan trend, pemain-pemain industri ni lah. All about the industry. Satu lagi yang akan membincangkan sesi ni berjalan serentak ni yang membincangkan tentang R&D. All about R&D. So Datuk, on a different punya lah perspektif lah. Kalau kita share kita punya knowledge sama koko luar, nanti dia orang lebih kaya, dia orang punya income kan? Macam mana tu? Dia ada certain yang kita boleh share. Ada juga yang kita tak boleh share. Bukan soal. Never share your trade secret 100% gitu. Yes. Tapi kita perlu share juga sebab yalah, betul. Kita meletakkan, orang melihat bahawa Malaysia ni sudah level ke begini. Yalah, betul. Jadi ada gap di situ. Dan kita selalunya bincang dengan orang juga. Macam mana kita mau kasih gap ni supaya level sama-sama, ataupun kami pun komoditi yang lain. Yes. Wow. Sebab orang pun ada kelebihan juga. So kita macam ada negotiation, give and take ya. Give and take lah. Tapi jangan semua ada tu. Betul. Kita mau naik dari nombor 5 tu kan, pergi nombor 3, lasas dan nombor 1 lah. Saya you've been to Thailand, right? So we've been, I think Datuk pun pernah pergi Thailand. Dan industri Thailand agriculture. Selain daripada tourism adalah agriculture. Dan saya intrigued dengan musim-musim diorang yang tidak bermusim di sana. Diorang sudah ada satu teknologi yang tanpa musim tak pandai habis. Diorang sepanjang tahun tidak pandai habis. Dia punya greenhouse ya. No, I don't know. Macam mana R&D diorang, which diorang tak share. So betul. So how about the cocoa in Thailand, Datuk? Sebenarnya di Thailand ni my experience from I think 10 to 5 years lah back ya. Saya tengok dorang ni memang dari segi sekretif dorang tu memang betul kan itu. Tapi kita boleh nampak dari segi progress dorang. Let's say dulu saya ada seminar di sana 3 years ago or 4 years ago. Then last year saya pergi lagi di sana. Then we can say the different. Dorang sudah start tanam, sudah buat Koko. something yang saya bilang hari itu tiada. Sangat laju kan? Sangat pantas. Wow. Within a gap of a year. 2 or 3 years begitu sudah diorang buat. So diorang ada farm to table pun ada. Tapi it's okay lah. Diorang buat, kita tengok, kita pun kita buat belajar lebih baik daripada diorang. So like durian kan, kalau kita sini kita tunggu musim tau. Diorang tidak. It's sepanjang tahun. They are very good technology diorang. We need to learn a lot from them juga. Kalau kau naik ke flight pergi sana pun you can see sepanjang jalan beladang semua. Dah kira apa, betul. Ya. I did see. You realize that kan? Macam mangga ada macam mangga. Lepas tu kalau kau jalan sikit buaya golek di Thailand. Betul kan Datuk kan? Datuk, kita promote dulu sebelum kita berehat. Kita promote dulu apa yang akan berlangsung di MICF ni, Malaysian International Cocoa Fair ni 2025, berlangsung 2024 hingga 27 hari bulan di Sabah International Convention Center. Saya ingin ucapkan tahniah kepada the promotion team because I've been seeing everywhere. Me too. Tadi di driving tadi pun saya nampak the bunting sudah up. Padahal bagi 2 minggu lebih. Lepas tu di FYP kadang-kadang keluar Datuk punya Datuk Mat Balibin pun ada keluar juga. Balik-balik keluar. Balik-balik keluar. Betul. Balik-balik keluar pasal ni, which is for me it's really good. Dan dia menampakkan satu, orang bilang effort dan besar. Juga ini sangat-sangat besar. Terutama untuk kita punya di Sabah ni. Jadi datang ramai-ramai ke Malaysian International Cocoa Fair. Dan bawa semua keluarga. Kita dah bercerita dengan Puan Theodora tadi, yang mana dia bilang dia
kids friendly as well. Di mana program-program sana tu boleh bawa budak-budak anak-anak semua boleh lah buat koko, boleh pergi education punya tour, ada edu tour dorang. Yes, man. Ya, kita boleh melawat dan pelajari history of koko, history of macam mana dia dikisar dan sebagainya. Betul, not just kids friendly, dia family friendly. So bring everyone along. Betul. Dan yang menarik, saya tampak video di LKM macam ada artis mau turun sini, tapi dorang tidak umum lagi. Kenapa tidak umum Dato'? Maybe Maybe dia bilang. Maybe dalam proses sebenarnya. Tapi maybe saya boleh umumkan lah secara ni. Okay. Kita kasih keluar shots sebab exclusive. kita sebenarnya pertama sekali kita mau supaya ramai yang akan datang. Baik. Pertama, dorang akan dapat janji, memang dorang akan dapat knowledge dengan apa yang akan ditayangkan dalam pameran terutamanya. Dan kedua, dorang boleh merasa pelbagai jenis coklat yang ada. Yang sangat penting. Dan seterusnya dia boleh berkenalan dengan semua pemain industri. Dan pemain industri coklat di koko di Malaysia dan juga international. So, dan yang paling ini mungkin kepada yang bertua. Ya, umum betul. Dia bilang menarik dan tadi pun dia tidak bagi tahu, tapi dia bagi tahu the sum, the value. Dia sudah kasih tahu the value. Dan kami sangat kejut lah. Dan kami officially dah dapat tak boleh ikut because we will be doing promotion dan sebagainya. But never mind, kami akan promote kepada keluarga yang lain untuk hadir datang. Dan I wonder what is the first prize lah untuk cabutan tu. Itulah. Hadiah pertama tu adalah kereta. Kereta. Itu sudah umum. Kita kereta yang pertama. Okay, tapi tidak tahu kereta apa lah. Jangan beritahu. Jangan dulu. Okay. Dan Imas free promotion. Sorry. Dan pelbagai lagi hadiah. Yang kedua mau sebut sekarang kan? Di second episode. Jadi kita akan berehat. Kita akan kembali selepas ini. Sekali lagi kita ingin mengumumkan kepada anda, kita sedang mempromosikan The Malaysian International Cocoa Fair 2025, iaitu satu event koko spesifik hanya untuk koko di wilayah terbesar di Asia ini. Datang beramai-ramai, bukan saja di sekitar Kota Kinabalu. Saya rasa ini boleh memanggil kepada semua yang berdekatan juga, termasuk Kalimantan, juga Brunei, daripada Sarawak. Dan yang Sabah ni besar, daripada Tawau, dari jauh-jauh tu boleh datang sekali ramai-ramai. Bawa keluarga kamu, dan terutama yang the players ataupun orang bilang yang penggiat ataupun peladang ini yang memang ada ladang sendiri. Of course kamu dalam rangkaian mereka, datang ramai-ramai, kasih promosi, dan kita rebut peluang ni lah. Dia akan berlangsung bila kan? 24 Mei hingga 27 Mei di Sabah International Convention Center, Kota Kinabalu. Dan untuk mengetahui dengan lebih lanjut, follow social media mereka di Instagram dan juga Facebook, Malaysian International Cocoa Fair 2025.